sakit apa? Anwar Ibrahim, dia sakit HIV. Dia merupakan pengidap pesakit HIV. Yang mana HIV ini dia dapat daripada kesan dia seks luar tabii. Akibat daripada kegiatan homoseksual dia, maka dia telah mendapat HIV. Bila? Lama dah. Lama dah Anwar ni pengidap HIV. Cuma dia bertahan dengan ubat PrEP dan juga rawatan stem cell yang mana dilakukan di Jerman, di luar negara. Lepas tu boleh pergi tengok, Anwar akan mendapatkan rawatan di Jerman, di private clinic, yang mana private clinic tu harga dia mahal, sangat mahal. Kalau rawatan sakit tulang belakang, tak perlu. Kalau hari ni kata Anwar sakit tulang belakang, Anwar berlari-berlari, bukan main lagi, tunjuk dia berlari kan. Baru kat Australia berlari, dekat Jerman berlari. Tapi tukang belakang, tulang belakang tak? Siap boleh naik motor, tak ada. Siapa sakit tulang belakang lebih tahu perkara ini. Jadi Anwar ni dia penghidap HIV positif. Lebih kurang dalam 30 tahun dah Anwar ni menghadapi penyakit HIV ni. Yang mana dia tak ada ubat. Dia tak ada ubat. Cuma adalah berita tahun lepas yang keluar, yang mana 5 orang telah sembuh sepenuhnya daripada HIV. Kelima-lima ini di Jerman. Okay? Boleh pergi kat Google, boleh pergi type. Ha? Tahun lepas 5 orang telah hilang sembuh daripada HIV di Jerman. Tempat lain tak ada lagi. Teknologi ni Jerman ada. Jadi sebab itulah Anwar kerap pergi ke Jerman. Okay. Masalah Anwar Ibrahim ni, penyakit HIV ni dah kronik. Yang mana dia telah pergi kepada AIDS. Saya bukan pengamal perubatan, bukan doktor. Tapi kita study, kita nak ambil tahu, kita baca. Kita tengok macam mana keadaan dia. Apa yang HIV, apa yang AIDS. Jadi oleh kerana dah 30 tahun, Anwar ni bertahan dengan ubat, dengan rawatan stem cell, maka dia dah bertukar kepada AIDS. Dia dah nak masuk ke fasa AIDS. Yang mana itulah sebabnya kenapa keluar bengkak tangan, biji-biji, badannya ada biji-biji bulat-bulat ni, leher dia ni merah bengkak. Dan sebab itulah dia pakai baju Melayu, supaya dia selesa. Dia tak boleh pakai blazer. Sebab apa? Dia fit. Dia nak pakai baju Melayu selesa, senang nak bergerak. Sebab dia dalam keadaan yang terseksa. Waimah boleh tengok video, satu video, cari balik. Sewaktu Anwar Ibrahim duduk dengan Sultan Selangor minggu lepas, yang dia pakai cermin mata tu, dia duduk dengan Sultan Selangor. Waktu dia nak duduk dekat kursi tu, dia betul tak selesa badan dia. Sebab dia dah pakai sesuatu di badan dia untuk tutup benda-benda yang dah keluar daripada badan dia ni. Dan sebab itu kalau korang perhatikan Anwar Ibrahim, kalau dia berduduk dan sebagainya, dia akan tutup tangan sebelah kanan dia ni. Maksudnya tangan kiri dia akan tutup tangan sebelah kanan. Tapi kalau dia tak tutup, korang boleh perhatikan dah naik biji-biji di tangan dia. Dan sebab itu Anwar Ibrahim dia tak pakai lagi baju lengan pendek. Tak ada. Boleh cek. Anwar Ibrahim dia tak pakai lagi baju lengan pendek, dia pakai baju lengan panjang sentiasa. Sebab apa? Dah teruk dah. Jadi kalau mana-mana pakar perubatan boleh cek, HIV ni dia takkan keluar simptom-simptom tu. HIV tak akan keluar. Tetapi kalau AIDS, dia keluar simptom-simptom tu. Saya tahu ni hari raya, tetapi saya kena cakap perkara ini. Kenapa? Kita nak dedahkan kepada rakyat siapa Anwar Ibrahim. Dan rakyat perlu tahu. Sebab dia zalim. Dan ini juga mungkin kesan daripada doa rakyat yang dizalimi. Dan sepanjang Ramadan ini rakyat betul-betul mendoa supaya pemerintah zalim ini diadili. Jadi inilah keberkatan Ramadan, yang mana Allah tunjukkan sehingga hari raya pertama Anwar tidak larat nak bangun, yang mana memperlihatkan kepada dunia bahawa Perdana Menteri ini sakit. Dia sedang sakit. Jadi guys, bila sakit macam gini, Anwar Ibrahim sepatutnya dia sedar diri, dia perlulah meletakkan jawatan. Dia perlu letak jawatan sebab dia telah mengganggu ni pemikiran dia, keputusan dan sebagainya. Jadi perkara ini saya minta untuk semua sampaikan kepada kawan-kawan setara mara berhubung penyakit Anwar Ibrahim ni.
Tak percaya saya cakap tak apa. Kau orang ada mata, kau orang ada akal, kau boleh pergi buat research, kau pergi fikir sini. Kau cari jawapan dalam perkara ini. Sebab dia Perdana Menteri, rakyat perlu tahu. Saya dah bagi contoh, Muhyiddin Yassin cari beret pun bagi tahu. Anwar Ibrahim kena bagi tahu tahap kesihatannya. Betul?